Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan menerangkan tentang isotop dan kepentingan. Isotop ialah atom-atom unsur yang sama dan mempunyai nombor proton yang sama tetapi nombor nukleon yang berbeza. Contoh-contoh dia ialah seperti yang anda lihat di sini, dia mempunyai proton iaitu 6 dan unsur dia C yang sama. Tetapi dia punya nombor nukleon iaitu di atas saja yang berbeza. Kegunaan isotop pula. Terdapat banyak contoh tetapi saya akan menunjukkan 3 contoh di sini, iaitu karbon 14 untuk menganggarkan usia bahan-bahan dan fosil purba. Kobalt 60 pula ialah untuk merawat penyakit kanser. Iodin 131 ialah untuk merawat penyakit tiroid.